depan pintu masuk, depan pintu masuk. Aku nak bagi react sikit lah kejadian 2-3 hari lepas dekat Terengganu. RSZ member 5.0. Sebelum ni pihak polis memang dah bagi tahu daripada awal bulan 9 sampai ke hujung bulan 9 akan ada operasi besar-besaran melibatkan motosikal. Jadi korang yang daripada selatan, daripada KL, daripada Selangor, daripada utara yang nak menuju ke Terengganu tu, pastikanlah motor korang komplit. Pasang side mirror, pasang signal, pasang cover rantai, exhaust standard, jangan pakai pipe. Jadi bila korang tak patuh undang-undang tu, memanglah kena pukat, memanglah kena tolak motor, memanglah kena sita motor tu. Jadi korang tak boleh nak salahkan pihak berkuasa. Pihak berkuasa, polis, belum ni memang dah bagi tahu kan ada sekatan besar-besaran orang Malaysia ni libatkan motosikal. Kat situ korang dah tahu, tapi korang tak patuh undang-undang tu. Korang tak standardkan motor korang, ya, dengan side mirror, jalan jauh-jauh side mirror tak pakai, jalan jauh-jauh signal tak pakai. Memanglah kena saman, memanglah kena pukat. Daripada korang bayar satu saman tu sampai 300, eh, kalau kena 5-6 saman, 7 saman, kiralah kali 3 tu berapa. Memang tak berbaloi. Ya, saman macam itu, baik korang standardkan je motor korang tu. Janji sampai dekat event tu, korang enjoy, tak takut kena saman, kan lagi seronok macam itu. Daripada korang datang sana tapi takut-takut kan dengan keadaan motor korang tak komplit. Jadi itu je aku nak react. Tanya RSZ member 5.0 dekat Terengganu tu tak problem. Yang problemnya korang tengok motor korang, motor korang komplit tak komplit. Kalau motor korang tak komplit, itu yang problem. Okay, terima tu.